Hai, saya Masriani dan ini adalah bulan ketiga. Bulan ketiga saya ke sini dan kalau korang boleh tengok dekat, korang boleh zoom kamera boleh zoom. Bahagian rambut saya agak kurang sikit kerana ini adalah fasa keguguran. So that's adalah normal. So bulan keempat dia akan tumbuh selebat-lebatnya. So actually saya tak sabar nak tunggu bulan keempat supaya saya nampak lagi cantik daripada hari ini. Saya pilih GLOJAS kerana recommended by saya punya ramai kawan dan sini adalah yang paling terbaik lah. Dan servis kat sini korang memang best gila. Diorang punya staff, diorang punya doktor semua baik-baik. Diorang akan servis you daripada A sampai Z. So you don't need to worry. So untuk GLOJAS, kepada doktor saya nak ucapkan ribuan terima kasih sebab bagi saya cantik seperti sekarang. Thank you. Big.